satu hari nanti Allah Ta'ala akan takdirkan Islam menguasai timur dan barat, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan semua, kita lihat situasi pada hari ini. Usah-usah kita cerita situasi di negara kita. Tuan-tuan, saya nak bawa tuan-tuan ke negara-negara Arab yang sedang bergelodak, ya, berperang pada hari ini. Sikit ya, minta izin boleh tuan-tuan? Minta izin eh. Tuan-tuan, kita semua tahu peperangan yang berlaku di Syria, di Iraq. Semua ni Nabi sebut belaka dalam hadis. Semua Nabi sebut belaka. Seorang sahabat Nabi bernama Abdullah bin Hawalah radhiyallahu taala anhu. Dia cerita, satu hari Nabi kata apa? Satu jannaduna junudan, jundan bil Iraq, jundan bil Syam, wa jundan bil Yaman. Faqultu khir lana ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi Syam, fa innal malaikata basitu ajnihataha lahum, fa in aba falyalhaq bi yamanihi. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata di akhir zaman besok akan ada tiga tentera. Tiga tentera ni makna apa? Tiga peperangan yang besar akan berlaku di akhir zaman. Pertama, jundan bil Iraq, tentera di Iraq, peperangan di Iraq. Tuan-tuan, Iraq berperang ke tidak pada hari ini? Berperang ke tidak? Berperang. Wa jundan bi Syam, tentera yang berada di Syam. Syam di mana tuan-tuan? Syria. Ulama-ulama kata Asyam utliqa ala qalbi madinati Suria. Asyam, ibu kota Syria. Seluruh Syam, Syria berperang, berperang. Termasuk Palestin, ulama kata akan ada tentera di Iraq. Betul Nabi kata, berlaku. Tentera di Syam, berlaku. Wa jundan bil Yaman. Ha. Masa berlaku dua ni, Yaman tak bergolak. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maha benar kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, wa jundan bil Yaman, dan tentera di Yaman. Pada hari ini kita sedia maklum, Yaman pun bergolak juga, sehingga puak-puak Syiah daripada kabilah Hausi menawan kota Sana'a, ibu kota Yaman, tuan-tuan. Sadaqa Rasulullah. Berlaku tiga benda ni. Maka sahabat yang ada pada zaman tu kata apa? Khirlana ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kalau aku dipanjangkan umur, kalau aku hidup, berikan pilihan kepada aku, di manakah untuk aku berjihad? Nabi kata, fa'alaikum bisyam, hendaklah kamu berjuang berjihad di Syam. Kerana apa? Fa'innal malaikata basitu ajnihataha lahum. Kerana malaikat menghamparkan sayap kepada penduduk-penduduk di Syam. Tuan-tuan, bila Nabi sebut macam ini, Nabi sebut, bukan saya sebut, Nabi sebut. Nanti ada pula orang kata, oh ustaz menggalakkan teroris, aku bagi penumbuk dekat muka kau kejap lagi. Ini Nabi sebut, al-jihadu madin ila yawmil qiyamati. Jihad berterusan sampai hari kiamat. Cuma satu benda nak cakap, jihad ada dua, fardu ainin wa fardu kifayatin. Kita nak buat benda baik, mesti ada ilmu. Hatta nak berjihad pun mesti ada ilmu. Bila orang pergi berjihad tak ada ilmu, itu jadi fitnah tu. Join kumpulan-kumpulan yang kita tak tahu latar belakang mereka, menjadi fitnah sesama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Dah elok-elok mujahidin di Syria berperang menentang rejim Bashar al-Assad yang membunuh Ahlu Sunnah wal Jamaah lebih 300,000, tuan-tuan. Tiba-tiba muncul ISIS, timbul fitnah di Syria. Dia masuk dekat Syria, dia tala belaka. Syiah pun dia tala, Ahlu Sunnah pun dia tala juga, tuan-tuan. Tak fitnah namanya. Budak-budak kita kat Malaysia, semangat pergi dekat sana. Akhir pun tak tahu benda, ikut. Sebab tu ulama Syiria pesan apa? Korang tak payah datang. Korang tak payah datang, cukup doa korang kepada kami. Doa, bantuan, berikan derma. Ya, kepada orang-orang yang buat kerja-kerja NGO, hantar bantuan ke pelarian anak yatim. Dia kata mujahidin dah cukup di Syiria dah, tak perlu. Cuma tak mustahil kalau sampai satu waktu nanti, kalau kena pergi, pergilah. Tapi nak sebut tuan-tuan, perlu kepada ilmu. Bila tak ada ilmu, pergi-pergi jadi fitnah. Satu lagi yang saya tengok, Allahu'alam ya, yang saya tengok, orang kita yang pergi berperang dekat Syria ni, Wallahu'alam, tapi yang saya perasan, boleh saya katakan ramai yang tak menguasai bahasa Arab. Ini masalahnya. Bila kau tak reti bahasa Arab, kau tak tahu hari ni operasi pergi mana. Entah-entah kau diperalatkan bunuh sesama mujahidin. Ni fitnah yang berlaku. Bila kau faham, tak boleh ni, ni lain macam ni, kau tak pergilah. Tapi bila kau tak tahu, kau jadi alat. Na'udzubillah min zalik. Jadi fitnah, tuan-tuan ya. Jadi nak sebut, Nabi bila sahabat tanya, di mana ya Rasulullah kami nak berjihad? Alaikum bisyam, Nabi kata. Nabi kata, fa'in abau, au fa'in abah, kalau kau tak nak ke Syam, falyalhaq bi Yaman,
hendaklah kamu pergi ke Yaman, tolong orang-orang di Yaman. Ada riwayat lain saya pernah baca, sahabat tanya, Amal Iraq, Iraq kenapa tak pergi? Nabi kata Iraq tak boleh, di sana tempat fitnah. Daripada Iran, tuan-tuan, akan keluarnya Dajjal. Dia, Nabi kata bil masyrik, di sebelah timur Madinah ni tempat-tempat timbulnya fitnah. Jadi tuan-tuan, kita sekarang berada di akhir zaman. Kita di Malaysia dengan suasana pada hari ini, isu di Malaysia, tapi kita kena ingat hadis Nabi sebut akan berlaku di sana dan berlaku sekarang. Dan Nabi kata apa? La taqumu sa'atu hatta yanzila rumu bil a'maqi aw bidabiqin. Nabi kata kiamat takkan berlaku sehingga tentera-tentera Rom yanzil. Nabi kata la taqumu sa'atu hatta yanzil. Yanzil ma makna yanzil? Turun. Kiamat takkan berlaku sehingga tentera-tentera Rom turun di al-a'maq ataupun dabiq. Di mana a'maq? Di mana dabiq? Tuan-tuan balik nanti search dekat Google, type D-A-B-I-Q. Lokasi ni tuan-tuan di utara Syria, sallallahu alaihi wasallam. Dan Dabiq ni satu perkampungan yang kecil sangat. Kalau kau tengok dekat peta, kau kena zoom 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 zoom. Kalau kita macam Parit Haji Muprat lah gitu, tak glamour. Tapi macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu detail macam tu? Okey tuan-tuan, ulama-ulama ramai bahas benda ni. Mereka mengatakan tentera ni siapa dia? Amerika dan Pakatan NATO pada hari ini. Tuan-tuan tahu kan Amerika serang Syria pada hari ini kan? Konon-konon dia kata serang ISIS. Kita dah cakap awal-awal, mauqifuna ma'ulama'ina fisyam. Mauqif, pendirian kita bersama seluruh para ahli ulama, tidak bersetuju dengan apa yang ISIS buat, fitnah di Syria. Tetapi di waktu yang sama, adakah kita setuju Amerika serang mereka? Tetap kita tak setuju. Sebab ha'ulail kufar, itu orang kafir bunuh orang Islam. Wala yaj'alallahu 'alal kafir wala yaj'alallahu kafirin 'alal mu'minina sabilan. Allah tak izinkan orang kafir menguasai orang Islam. Sebab tu tuan-tuan yang kita sedih bila Amerika serang Kobani. Kobani ni sempadan tau, sempadan antara Syria dengan Turki. Saya tanya kawan saya di Syria, berapa jauh jarak antara Kobani dengan Idlib? Di Idlib itu kampung yang ada nama Dabiq. Berapa jauh? Dia kata lebih kurang, dia ni pernah datang Malaysia, lebih kurang Terengganu Shah Alam. Weh, tak jauh dah, aku kata. Jauh ke Terengganu Shah Alam, tuan-tuan? Jauh kalau jalan kaki. Kalau naik jet, 10 minit, sampai dah, tuan-tuan. Maka Nabi kata, kiamat takkan berlaku sehingga tentera-tentera sekutu ni akan berada di Dabiq. Yanzil. Dia serang pakai jet. Dia turun dekat sana. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benda ni akan berlaku, bakal berlaku dan pasti berlaku. Jadi tuan-tuan, bumi Syam yang bergolak berperang pada hari ini bukan sahaja, ini semua janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita ni tuan-tuan, duduk dekat Malaysia, kena banyak berdoa untuk orang-orang kat sana. Kena berdoa. Bila kita dah tahu hadis ni, dah tahu Nabi sebut benda-benda macam ni, berdoa banyak-banyak. Allahumma sunni ikhwan al-mustadhafin al-mujahidin fi Syam wa fi Yaman wa fi Iraq wa fi Misr wa fi kulli makan wa fi kulli zaman ya arhamar rahimin. Ya, paling-paling kurang kau berdoa. Nabi kata la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kau tak beriman sebagaimana kau tak sayang kawan kau macam mana kau sayang diri kau sendiri. Tuan-tuan semua, apa yang Nabi sebut berlaku dan yang Ustaz sebut tadi, ya, Nabi sebut akan bercakap golongan-golongan ruwaibidah, golongan-golongan yang tak tahu agama nak cakap juga pasal agama, pun berlaku juga di tempat kita. Sekarang kita berada di penghujung zaman, tuan-tuan. Maka bersiap saja. Kita semua bakal berhijrah besok lusa. Kita akan berhijrah, ya, sama ada kita mati ataupun yang macam Ustaz sebut tadi, hijrah perlukan apa? Menukar kepimpinan. Saya nampak tuan-tuan, kepimpinan dah teruk. Bukan negara kita je, seluruh negara, hatta di kalangan negara Arab, teruk-teruk belaka. Bila Amerika serang Kobani, Saudi pun tumpang semangkuk, Jordan pun tumpang semangkuk, Qatar pun hantar juga pergi serang orang Islam. La hawla wala quwwata illa billah. Yang bagusnya Turki. Turki ni sepadan dengan Syria, dia tak serang. Dia kata kami takkan bercubah dengan Amerika walaupun kami tak setuju dengan ISIS, tapi kami takkan serang mereka sebagaimana Amerika serang. Sebab matlamat kami nak jatuhkan siapa dia? Bashar Assad tu, tuan-tuan. Tuan-tuan semua, Nabi SAW sebut benda-benda macam ni dan benda semua berlaku. Maka tuan-tuan, bila sebut tukar pimpinan, kepimpinan, saya nampak satu benda. Negara-negara Arab yang rosak belaka ni,
menunggu satu kepimpinan yang bakal keluar besok. Siapa dia? Al-Imamul Mahdi. Al-Imamul Mahdi. Mahdi ni akan keluar. Bila? Wallahu a'lam. Nabi kata, Al-Mahdi min itrati yuwati'u ismuhu ismi wa ismu abihi ismu abi yamla'ul arda qistan wa adlan kama muli'at al-ardu zulman wa juran atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun." Kalaulah dunia ini hanya tinggal satu hari saja umurnya. Dunia ni tuan-tuan, Nabi kata tinggal satu hari je, besok kiamat. La tawallallahu dhalika al-yawm. Allah akan panjangkan umur satu hari tu. Dipanjangkan untuk apa? Hatta yab'athallahu rajulan min itrati. Sehingga Allah Ta'ala mengutuskan seorang lelaki daripada keturunanku. Yuwati usmu ismi. Nama dia sama dengan namaku, Muhammad. Wa yuwati usmu ismu abihi ismu abi. Nama bapak dia sama dengan nama bapak aku, Muhammad bin Abdullah. Ya, yamla'ul arda qistan wa adlan. Dia akan memenuhkan dunia ini dengan keadilan, kebaikan, sebagaimana bumi dipenuhi ketika itu dengan penindasan dan kezaliman. Sudah pasti tuan-tuan, Imam Al-Mahdi bakal muncul. Bila? Wallahu a'lam. Kalau dia keluar nanti, kita berbaiahlah dengan dia, ya. Tapi tuan-tuan kena ingat, sekarang pun dah banyak mengaku Imam Mahdi. Adik Imam Mahdi Jawa pun ada juga. Oh, Imam Mahdi bukan Jawa, tahu tak? Imam Mahdi tak makan tempe, tuan-tuan. Dia bukan Banjar, bukan Jawa, bukan. Dan ada orang yang dekat Yaman ada, Ustaz. Dekat Yaman ada. Ya, dekat Yaman ada seorang mamak ni declare dia Imam Mahdi. Ada seorang mamak dekat Facebook, mana aku tak tahu, dia suruh aku baiah lagi. Mangkuk betul dia. Aku mengajilah, come on lah woi. Dia suruh aku baiah dengan Imam Mahdi dia. Tuan-tuan, Imam Mahdi ni dia pun tak tahu dia Imam Mahdi. Dia tak tahu dia Imam Mahdi. Allah pilih dia daripada keturunan Rasulullah, daripada keturunan Sayyidina Hasan anak sulung Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akan dibaiah di mana? Di Kaabah. Dan dia tak terima baiah tersebut. Dia kata, Lastu ahlan. Bukan aku orangnya. Kau cari orang yang lain. Dia lari sampai ke Madinah. Sampai di Madinah, ulama pun pegang dia. Kau sepatutnya jadi pemimpin. Kau sepatutnya. Dia tak nak juga. Akhirnya dia lari semula ke Mekah, tuan-tuan. Bila lari ke Mekah semula, Allah ubah dia dalam satu malam saja. Terus menjadi seorang pemimpin. Allah ubah satu malam, terus jadi seorang pemimpin. Maknanya Imam Mahdi ni, dia bukan dah prepare awal-awal. Buat master bahagian sains politik, buat PhD bahagian sains politik, buat research. Nampak ada talent dah aku ni, ada talent dah. Akulah Imam Mahdi. Dia pun declare. Tak. Imam Mahdi, Allah tukar karakternya fi lailatin wahidah. Pada satu malam saja. Tuan-tuan, Mahdi bukan sebarangan orang. Ulama. Moral of the story, kita memerlukan kepimpinan apa dia? Ulama. Sebab apa Nabi kata, al-ulama'u warasatul anbiya. Imam Mahdi bukan di kalangan orang biasa. Minta maaf, bukan di kalangan orang profesional. Bukan. Di kalangan ulama. Ya? Jadi tuan-tuan, nak tak nak, kita kena kembali kepada para alim ulama. Sebab mereka inilah yang akan membawa kita semua kepada ajaran yang sebenar yang diajarkan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Allah.